dikenali sebagai orang yang garang juga. Ada pernah dengar orang yang potong kepala itu? Itulah kaum suku di sini dulu, headhunters, okay? Tapi apabila James Bro datang ke sini, masa itu Sarawak masih dijajah oleh Brunei, Sultan Brunei. Oleh karena Sultan Brunei ada masalah dengan suku kaum di sini orang Melayu dan Medayu, maka mereka melawan. Di situ juga wakil daripada Sultan Brunei, yaitu Sultan Raja Mudasim, dia minta pertolongan James Bro. James Bro datang sini hanya melawan saja, tapi oleh karena dia minta tolong, dia cakap kalau awak dapat tolong saya melawan itu lanun ataupun yang ada dekat sini yang pemberontak, saya akan bagi hadiah. Jadi James Bro pulang balik dekat Singapura. Lepas itu 1840 dia datang lagi. Masa dia datang tu dia bawa dia bawa dia punya senjata, bawa dia punya orang sedadu dia. Jadi dia melawan rebellion itu pemberontak di Sarawak. Maka dia dapat diamankan di Sarawak saja. Jadi apabila dia dapat aman ke Sarawak, maka Sarawak telah diaman oleh James Bro. Maka Sultan Brunei serah Sarawak ini kepada James Bro. Maka nama Sarawak datang daripada nama serah kepada awak. Itu dia, serah kepada awak. Bermakna dalam Inggeris cakap handed over to you. Ada pandai bahasa Inggeris ini kan? Sikit ya? Good. So Sarawak was handed over to James Bro by the Sultan of Brunei, and later make him to be the first king of Sarawak, or first white raja. Jadi James Bro lah menjadi raja pertama di Sarawak. Tapi dia punya pemerintah bukan di situ saja, tapi dia bertambah sampai ke bagian kelima. Jadi kalau kita tengok itu peta di Sarawak, kita tengok Brunei tinggal sedikit saja. Yang lain diserah kepada Sarawak, kepada James Bro. Okay. Jadi James Bro memerintah white raja. Kalau di Indonesia dijajah oleh Dutch kan? Sarawak oleh British, James Bro. Maka James Bro memerintah ke sini jadi white raja pertama. Oleh kerana James Bro tak pernah kahwin, jadi dia digantikan oleh dia punya anak buah Charles Bro. Charles Bro jadi raja kedua. Jadi ini cerita ini panjang. Kalau kita tengok di mana-mana kedai buku, kebanyakan cerita history of white raja, baru ada motor. Semua ada. Ya saya cuma ambil bagi banyak mobilnya. Tahu apa dia Sarawak. Thailand masuk Jadi ke motor Charles Bro jadi raja kedua. Jadi Charles Bro digantikan 1 kilo udah habis laut lagi. Oleh raja ketiga. Jadi apabila raja ketiga datang, Bena Bro memerintah jadi raja ketiga, kita ada perang dunia kedua, yaitu Japanese War 1941 to 1945, 1941 1945. Masa perang dunia kedua, masa perang Jepun, Bena Bro dia lari ke Australia. Di situ dia suruh Australian Allied Army, British Army lawan Jepun dekat sini. Jadi 1846 Jepun surrender dia datang lagi sini. Daripada dia datang lagi sini, oleh kerana kebanyakan kerusakan, kebanyakan apa nama tu, tidak ada wang untuk jalan lagi. Jadi kita diserah kepada British. Maka itulah akhirnya the end of the rule of the white raja. Is the end. Charles Bro. PHP. Tidak ada raja lagi pada itu. Apa nama artinya? Itu British kolonial. Apabila British kolonial tidak ada raja lagi. Jadi dia diganti dengan Governor of Sarawak. Nanti sebentar lagi kita akan tengok itu istana di sana. Istana Raja Bro. Okay. Jadi Raja Bro buat aman tempat fitness di Indonesia mono. Pemerintah Raja Bro tidak ada lagi potong kepala. Join delik-delik tersebut. Ada undang-undang. Sampai buat kesalahan harus dibawa ke court, okay? Dibawa pergi ke mahkamah. Daripada situlah tidak ada
lagi peret tidak ada, pemberontak tidak ada, jadi ada undang-undang daripada. Maka itu Sarawak sekarang sudah dikatakan aman dalam Malaysia. Okay? Cuma kita ada jadi dalam masa Sarawak dapat merdeka sendiri dalam British kolonial daripada 46 sampai 63. Tapi sebelum itu Sarawak memang sudah dapat kemerdekaan sendiri pada 22 Julai 1963. Tapi satu bulan kemudian kita memasuki Malaysia. POMAP, tujuan Malaysia. Itu termasuk Sabah, Sarawak, Singapura dan Malaya. Brunei tidak mau, dia mau ikut. Kenapa Brunei? Dia kaya dengan minyak. Kalau dia ikut, habislah harta minyak dia. Sekarang Brunei is one of the richest country in the world. Sultan of Brunei is one of the richest country. Sarawak should follow Brunei, jangan masuk Malaysia. Kita ada minyak. Tapi dulu orang pemerintah dulu, orang yang dulu ketua dulu kebanyakan mereka tak tahu apa, ikut saja. Sekarang baru tengok mau keluar Malaysia lapar. Okay. Jadi Sarawak perintah tidak lama, lebih kurang 20 tahun lebih dia. Lepas itu kita independen sampai dah sekarang. Tapi Singapura dia keluar dari Malaysia. 1 tahun 2 tahun kemudian dia keluar. Jadi tinggal lagi Sabah, Sarawak, Melaya jadi dalam Malaysia. Itulah sejarah Sarawak, sekurang-kurang dapat tahu. Kalau saya rasa kebanyakan saya sebagai turis guide, kebanyakan orang tanya, "Are you happy with British?" Saya cakap, "I'm quite happy." Kenapa mereka? Kalau British datang sini, mungkin saya tak duduk dekat sini, mungkin saya tak dapat pelajaran. Kenapa British? Dia amankan negara, tapi dia juga bawa pelajaran. Di situ ada 8 tahun, 8 tahun selepas dia buat missionary daripada England. Itu missionary dia dulu dia panggil SPG, Society of Propagation of Gospel. Itu dia punya missionary yang pertama datang. Lepas itu diambil alih oleh Anglican bawa mission school. Dia bukan untuk membawa orang semua jadi Kristian, tidak. Agama bebas, tapi sekolah semua Melayu, Cina, India, Iban semua boleh pergi sekolah. Di situ dia bagi pelajaran. Dia mulai daripada Kuching, daripada bandar, lepas itu dia pergi ke hulu interior yang pengalih. Macam saya punya kampung, ada punya village 1957 baru missionary sampai ke sana. Di situlah kita ada pelajaran missionary. Dia bawa sekolah ke sana, jadi kita ada pelajaran. Jadi saya masa itu lebih kurang 6 ke 7 tahun saya bertambah sekolah di sini. Lepas itu belajar lebih kurang 6 tahun, pergi dekat bandar. Dekat bandar, jadi sekolah. Habis sekolah dekat bandar dalam kalau di Semenanjung di Indon kita SMA. Habis belajar dapat pekerjaan di Kuching di bandar. Jadi kebanyakan penghidupan saya diam di bandar. Tapi ada balik ke kampung sekali-sekala. Saya rumah panjang masih ada lagi. Tapi saya sudah punya rumah sendiri dekat sekolah sekali-sekala dan bandar. Jadi saya punya kampung tidak jauh daripada sekolah. Dulu inilah tempat pertama orang Iban berhijrah ke Sarawak. Masa itu hutan semua. Mungkin dalam 1 tahun yang lepas hutan. Jadi dia mulai berada itu kelemahan dari ribu tahun. Sebenarnya orang Iban yang paling banyak dekat Sarawak. Nomor 2 Cina, nomor 3 orang Melayu, nomor 4 Bedayu. Yang lain tu apa ribu people tu orang Ulu, orang Kayan, Kenyak, Babin. Itulah sejarah Sarawak. Jadi ini hari ya kita cuma pergi dekat itu, lepas itu pergi dekat itu hotel, ya, dekat itu mall yang Masa Merdeka. Mall yang besar sekali. Indota Campus. Kita pergi dekat itu, pergi dekat
bandar itu sekarang macet. Ya, macet. Jadi kita dekat itu dalam base saja. Bagus pergi dekat. Daripada sini nanti kita akan pergi dekat itu mall, jadi orang pergi boleh duduk ke sana sampai jam berapa mau makan. Jam 6 kita pergi dekat tempat makan, ya. Jam tempat makan pergi dekat tempat menginap. Hotel. Dekat hotel tu kalau siapa mau jalan tidak jauh, betul ada satu lagi minum. Dia ada dua, satu Spring, satu City One. Semua besar-besar. Semua besar-besar. Okey. Agak kurang. Ini kawasan Bintawa. Dulu ini tempat apa? Industrial. Sekarang sudah pindah dekat Kampung Jawa. Ini sejak tidak. Kalau Kampung Jawa itu di mana, Pak? Macet. Pak Billy. Kalau jam lima. Pak Billy. Gale Pak Mong ya nih Mas. Kampung Jawa di mana, Pak Billy? Ada. Kampung Jawa, Jalan Jawa pun ada. Ada juga. Kalau sebenarnya kebanyakan orang Jawa, dia ada penghulu dia ke sini. Penghulu tuh kawan saya. Siapa yang mau nikah kita tuh? Kerja dulu. Ada yang mau nikah tuh. Jadi orang Malaysia. Kemungkinan ada enggak begitu. Mungkin ada. Batu 12 Kampung Jawa. Itu Oh, orang ngerti, Jawa asli. Orang Jawa semua di situ. Dulu dia datang ke sini, dia kerja dekat itu apa nama tuh dekat itu Raba Plantation. Jadi ada lama Raba apa tidak ada apa semua tak ada. Karena tempat banyak ramai satu kampung itu. Jadi dia orang tuh kalau dia nenek moyang semua tidak ada lagi. Semua orang yang baru-baru. Dia ada penghulu dia. Ada semua ada. Sekarang dia bagi kita kan tempat area itu memang dia nama betul 12. Tapi kita besok kita cuma pergi dekat ya sempat. Kampung Surabaya, Kampung Jawa. Surabaya sebelah sini. Dulu kita ada satu tol lah, kutip duit kendaraannya. Mulai daripada bulan 1, oleh jasa baik Ketua Menteri di Sarawak tidak mau tol, bukan macam Semenanjung, jalan sikit tu. Ini tidak ada tol. Semua tol diabolishkan, tidak ada di Seribu pun tak ada, Sarawak pun tak ada, ada kata Kuching pun tak ada. Kalau sebelah kiri tu bandaraya tu. Kalau nampak itu yang macam biru tu, bangunan yang biru itu Dewan Bandaraya Kuching Selatan. Dia nampak macam itu Topekong kan? Tapi dia bukan Topekong, itu City Hall tu. Kalau kita pergi dekat Dewan Bandaraya Kuching Utara, dia nampak macam masjid. Kenapa? Itu simbol kebanyakan orang Islam. Di sini kebanyakan orang Tionghoa atau orang Cina. Jadi dia punya kalau di Bandaraya Kuching Utara, Datuk Bandar orang Melayu. Kalau Bandar Kuching Selatan orang Cina. Ini kampung Melayu dekat. Sama aja. Keadaan dia sama aja. Inilah kutip tu. Semua dia ada. Tidak banyak 2 ringgit. Saya kira tinggal nih nonton. Sebeli. Biar narik betal ngono ya. Mboten nang ketal lancar banget. Payu ini. Kita pergi ke besok kita mau berencana pergi dekat Aku saya rasa kita sana setengah hari. Pertama